Langkah berani Perdana Menteri berucap dalam bahasa kebangsaan sepenuhnya pada Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB membuka kebolehpasaran bahasa Melayu di peringkat global dan mengimbas detik bersejarah itu. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata beliau bangga kerana menjadi pemimpin negara yang pertama berbuat demikian. Ya, rasa bangga untuk bukan bercakap dalam bahasa Melayu. Sebab di bangsa bersatu, pemimpin-pemimpin dunia yang lain bercakap dalam bahasa mereka. Dan mereka berbangga dengan bahasa mereka. Apa alasan kita untuk tidak bangga dengan bahasa kita? Dan saya dipercaya merupakan pertama kali dalam sejarah bangsa bersatu, bahasa Melayu diperdengarkan. Ya. Jadi, kita perlu membuka minda kita mulai daripada sekarang. Iaitu mesti meyakini bahasa kita. Apabila kita berucap, apa tujuan kita? Adakah tujuan kita untuk memperkenalkan bahasa ataupun untuk menyampaikan mesej? Mengulas lanjut, Perdana Menteri berkata tindakan sedemikian juga mampu membuka mata pemimpin dan seluruh keluarga Malaysia untuk bersama-sama mengantarbangsakan bahasa kebangsaan. Pada masa sama, membuka peluang untuk warga asing mendekati negara serta mempelajari kepelbagaian budaya, agama dan bangsa yang terdapat di Malaysia. Selain memertabatkan bahasa, Perdana Menteri turut tampil berbaju Melayu hitam yang mencuri tumpuan delegasi lain. Ketika Datuk Seri Ismail Sabri menyampaikan kenyataan negara pada debat umum Perhimpunan Agong PBB ke-77, seluruh delegasi negara yang hadir turut memakai baju kebangsaan dan batik Malaysia.